Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna na'udzubika minan baras wal junun wal juzam wa min sayyi'in asqam. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fin ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Allahumma ij'alna mimman shoma wa qoma ramadhana imanan wa ihtisaba. Ja'alna mimman ghufrilahu ma taqaddama min zambih. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma 'alal ladzina yattaquna min hisabihim min syai'in walakin dzikra la'allahum yattaqun. Surah An-An'am ayat yang ke-69 ya. Wa ma 'alal ladzina yattaqun. Dan tidaklah ada tanggungjawab sedikitpun atas orang-orang yang bertakwa. Min hisabihim min syai'in. Mengenai dosa orang-orang kafir yang mengejek-ngejek itu. Walakin zikro. Akan tetapi kewajiban orang-orang Islam ialah mengingatkan, yaitu larangan Allah itu. La'allahum yattaqun, supaya mereka bertakwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dalam bahasa sianya, lemai pen pai ke pu yam kring te yang dai jak saphap khong phok khau. Tae tha wa tong tak tuen phok khau phue wa phok khau cha dai yam kring. Ning Allah Taala petiak wisia lah. Nah, ya orang beriman ni ya ada belaka lah. Kada ya so salah dia tak gioyak. So salah dia demo tu buat dosa. Orang berhati yang molek ya gi kat tu lah. Maka ayah ni Allah Taala royak nyato molek. Nah. Cita pun ya hubung pada hatu lagilah, iaitu tempat yang orang yang tak beriman duk mengejek Islam, duk kecebak nah, punuhkan Islam, khianah Islam. Allah Taala wi kita ni tersom masuk sekali demo lah. Nah, kalau duk sekali pun berkecehan ni bangun gi. Nah, Allahu akbar. Tersi hidup sekali, tersi hidup sekali. Lepas tu dari situ tu boleh matuh hijau atau aduk mengajak Islam ni, tak ada kopong kita. Nah, orang yang takwa ni, ya tak ada apa lah. Kita tak kena tanggungjawab banyak dak lah. Nah, cumanya sekadar walakin zikra. Allahu Akbar. Allah Ta'ala buka jala comel bagi kita. Nama tu tak sesuai dengan Islam, mengajak Islam, dutuk ya jam Islam hrue Allah hrue wa kampi kong Allah Subhanahu wa Taala ni nak kap kita tak ada apa lah. Nah, nah ที่ dia ke pada dah yin kun khui nei sing lao ni ko tong thoi hang thoi hang mai tong pai rapichop arai thang nan na krap nei ngai rueang khong baap nei ngai rueang khong kan mi suan ruom na krap nah. Kita lepas sudah dosa lah. Nah, cumanya kalau boleh nasihat oyak, kita oyak. Masya Allah. Dan itu memang benda molek. Nah, bahwa oyak ni, ya kadai-kadai
Ya talis di situ enggak. บางครั้งเราบอกไม่ได้ในตอนนั้นด้วยสถานการณ์ด้วยบนดอยอดอยเป็นเส้นตู้ทุกอย่างได้น้อยอ่ะเลยฮันนี่เดี๋ยวมันอุสุดักเกจบัตุมิสัลเลยเดี๋ยวมองมาคิดต่อสู้กันมิสัลเลยบุกิตเป็ปบุกิตเป็ปลากินโอ้ยน่าเสียหายเป็ปเป็นเส้นตู้อาตัวเต็งก็เนี่ยสวยละดูความเหมาะสมถ้าเรามองแล้วเราคุยได้ก็คุยเลยบอกเตือนจูโมยคิดต่อแสดงออกคิดต่อคิดต่อบอดเดมอกเจฮาร์นคิดต่อตุเบกี้ตุเดมอกเปเฮรอสคาลิกุก็เข้าใจได้ว่าเราปฏิเสธในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่เชื่อไม่เห็นด้วยนี่แสดงออกให้เห็นในภาพที่ชัดเจนน้องปอกไม่น่าปอกฮาลูดอกนะครับตอนนี้คิดต่อตะเคเนบันดอนินโมกเจงาจิอิสลามและ sebagainyaAllah Ta'ala wi nah orang buat email tahu bahawa soalnya benda ada yang betul doa lepas tu kita tubek gi ni tak ada salah lepas tu benda dosa pun ya doa sing ti pen kuam pit kan du tuk jam Islam ru ayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nah orang yang buat email yang takut pada Allah Ta'ala ni iya tak ada apa lah tak nak cara podok lah nah kerana benda tu nah jadi kita ni kadang-kadang dewasa salah lah kita teroyak tengok kada eh lah kalau kada eh jadi molek boleh hoyak tak apa tapi dalam ni Allah Taala pun hoyak kata tapi sutai kau tong bok tong taktian walakin zikra no ya juga ตุกิยาอิกิตอลนั่นคืองานของผู้ศรัทธาเนี่ยยิตุเบกิเป็นการแสดงออกชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยไม่ยอมที่จะนั่งคุยด้วยและก็ไม่ร่วมมือในสิ่งเหล่านี้ตอสิจะโปตังเงตอสิเกจสกาลีตอสิอสิบลากอนเนี่ยอตุดะเลกะเรกเดอสกาลีเนมะกะมะกะมะมูลาบะกะจะฮาลายดูลูคุยเรื่องอื่นโอเคก็คุยได้แต่บอกว่าจะฮานิ่งนี่เนี่ยAllah Ta'ala suruh kita tu baik. Dia akan sedang kau akhir. Supaya dah kata marah katanya. Kita dengan bagi tahu kita, oh itu kasih sekali. Itu kasih sekali. Singti rau rati sud. Kalau mi kun maput ni ceng dutuk ni rau yaw medai. Nah, nabarak. Nah, ibu bapa kita atau isteri kita atau anak kita. Ada orang main duk kecek ni ceng medi. Kadang-kadang wasalah sungguh tu pun kita dengar tak alih juga. Ramah. Nah, ramah. Apatah lagi hak tu hak bahang. Napa orang? Tu naik kau kuarau. Naik kau kuarau. Ning Allah Ta'ala. Dia memang kata paham tu. Orang hina orang Islam ni paham. Nah, Quran tak boleh gitu gini misalnya. Benda paham laka tu. Lalu orang cakap, hai orang nang cerita yang ni. Nang, kekan dutuk sing ti rau huang hen rak ti sud. Rak kwa ciwit. Rak kwa arai tang nang. Rak kwa krok kua. Rak kwa bidah manda. Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, lo kok yom ไม่ ได้ แน่ น จึง มี การ Allah จึง ให้ เรา ได้ แสดง ออก ให้ ชัด เจน napa wi napa halu dah nah ไม่ ต้อง มา alum aluai เรื่อง การ แสดง ออก นี้ perkara wi napa halu dah kalau kita lalu jalan patu bunyi ha ni perkara halu dah tak ada sekali kena dak tak nak cepor pakai gigi halu lepas pada tu kerbongkan tu kena we are done sehat nah dengan orang yang munasabah waktu yang munasabah tempat yang munasabah kat chung wila sathan thi le kon thi mohsom kata ye ning boleh kecek hari misalnya kita oh ya nah tempat-tempat ikutlah pasang tu rosak gigi ke nah temung sama sore ke atau nah kiring itu lumoyak ikutlah
ส่วนวิธีการก็แล้วแต่ความสะดวกหรือความเหมาะสมนะครับแต่ปีได้เลยหาตู้ทุกคนตักเตือนอัลลอฮฺอักบาร์ยกฮอกเกจกันเด็กกันเด็กเขาเป็นเสียงตู้ตู้กามายุก็เนี่ยตามไปเรื่อยนะครับมโนกาโต้ได้เลยหาหนิงหนิงดุสกาลีปตะเลยดุสกาลีนี่kita dah kecek misalnya, dengar sekarang, dengar saja, dengar tu ya dah kita dengar, patut lari sedang akan menikah jawab rap, ngaku itu ta'wi, hari ini Allah Ta'ala ta'wi orang mengajakkan Islam atau ahya Qur'an ini ta'wi ไม่ anu ya dah, pit betul ini dekat dekat Allahu Akbar la ilaha illallah sampai itu kena mengaji bagi kita, tong ru ต้องเรียนต้องศึกษาระบบโอเคเอเจอิสลามหรือว่ากุรอานนี่ไม่ได้ตอนเลยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่อัลลอฮฺอักบาร์ลาอิลาฮิลลอฮฺฟะละตักอูดูมาฮุมฮัตตายูคูดูฟีฮะดีซินไกรีมันแค่ยังแค่จะฮาลายฮะรับพอละแค่จะรับพอฮะนี่ตอนเลยนี่นะครับวีนาปะประสาทของเราหันิงมันมันกระจายหันิงวีนาปะแต่ต้องเห็นนี่บัตรตัวไปออกไปนั่นทุกข์ขี้ก็บัตรตัวก็ต้องนั่นสิ่งที่แบบมโนกับสมมติตัวตักเตือนในสิ่งนี้นี่ละอัลลอฮุมยัตตะกูนอัลลอฮฺอักบาร์อัลลอฮฺตาลานิมัชชาอัลลอฮฺWe orang yang ada sati, konti mi sati di, mi kuam ruh di, mi jit jai di ni, sutha ka tong bok tak tuen pok kau, pua wa, nela Allahum jat takun pok di jakan, klik takwa pada Allah Subhanahu wa Taala semula, tengok, Allah, oh ya, bok neo thang hai kap lau duai, orang yang bertakwa ni, ni neo thang dia ni.ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบเมื่อกี้นี่คือแนวทางการปฏิบัติตนของคนที่ยังเรียนต่ออัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ตัวจะก็ดีอะไรตัวไปกี่ตัวสุดท้ายวันเดียวการนั่งด้วยถือว่าเป็นการทำบาปเช่นเดียวกันอัลลอฮฺดูสการีละเลยอัลลอฮฺเนี่ยเขาอย่างคิดว่าสักแค่หัตย์ยัยตุอิสลามสิ่งนี้มิสันเลยอัลลอฮฺเป็นมุสลิมแต่ไม่รักกุรอานไม่รักศาสนาอิสลามเป็นไปได้ยังไงตักเนปกายอิสลามตักเนดภาษาอิสลามมิซัลตักเนปดะกุรอานตักปานาตักเซงาจีตักเซฟาดูรสงานกุรอานมิซัลนะอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเราkita tak panah tak dok dia atau waktu begi dok dia di sini mana tak payam yayu kap kon klum nan kalau ada pun kena tu baik kalau boleh kecek kecek boleh hoyak hoyak atah kita hatu pentingnya Allah Taala tahu kita sangka kam ru ruwong kap pok kon klum ni tale kena menzahirkan sifat kita wi zahir wi napa cegak kata kita tak sehan ni ไม่ต้องการไม่เห็นด้วยไม่ร่วมด้วยแล้วก็ปฏิเสธนะฮาลาดับปออะไรยังคุยกันได้นะครับแต่การดูถูกอิสลามการเยาะเย้ยกับคำพีของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อันนี้ไม่ได้อัลลอฮฺบอกเองไม่ได้นะครับนะอัตุขั้นตอนแรกเดี๋ยวป้าฮาราตุนะเสหะวายะก็ต้องบอกให้เข้าใจนะยกเจ็บเลยดิเจ็บแต่ตาเท่าเซปตุลาห์วะลักินซิกรอ dan akan tetapinya kena wayak dia wia peh walaupun ada atasnya tak peh ya gitu ejha islam aja tak peh misalnya kejahani pun tak leh tong sedang cheng sanjalak hai เห็น ว่า เรา ไม่ ต้อง การ เรา ปฏิเสธ ใน สิ่ง นี้ walaupun dia tak tahu pun tak leh kalau we nampak tak kita tak kena hani patu lepas tu kok kira lah.Woi, ini pahing. Tahan ini, istilah tak leh, hani. Nah, hani ini tak leh.
Nah, demo dok hina Islam, dok tak kenal wadah Quran apa semua, ya ipeh. Halai, boleh kecek banyak kecek halai, tak ada apa. Nah, hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Tak ada apa kecek. Ha pego tu ha pego ning atau ha kijo. Witi kan tamngan, teknik kan tamngan, kan ben pun nam lah kecek, kecek tak ada apa. Pati dua ning ni kena jaga mole. Nah, nak menghina Islam, nak hina Quran ni hari tak leh, beda. Allah. Cacin, cacin. Nah. Orang okay, menghina Tuhan ni, sutre. Allah ti hai hidup rau. Hai tu jang ke rau. Dia belako, kita dok pakai hari ni hok Tuhan belako. Gapo kita ti? Tak ada sekara apa. Memi arai le ti pin kong rau. Allah hai rau mau tang bot le. ให้ชีวิตมาเพื่อได้ใช้ชีวิตและก็ให้กระบวนการใช้ชีวิตมาคือกุรอานเพื่อมาใช้ชีวิตที่ถูกต้องบนโลกใบนี้ดัวหนึ่งท่านเลยแต่ต้องไม่ได้นะครับต้องแสดงให้เห็นว่าเราไม่พอใจไม่ชอบตาเลยยังไงสิเลยอัลลอฮ์ติงีดัวนี้อัลลอฮ์อักบัรกิตานะชุกุตุฮะบานยะนะยังอัลตะลาวีkita hidup lagi batu wikur emlah kita Allah tidak sesak bagi kita menut walaupun jidik malah mana pun dia kena ada katalog hidup dia tong mi kampi ciwit bahawa hidup dia tak sesak Allah Ta'ala dia lebih tahu. Kata hamba dia ni kena wikapo dia. Sekarang kena wihidok dia wi otak wi mi panam mi kecidit lah na pun. Boha hidup dia semua dia gagal manusia ni. Tak lagi. Tak lagi orang bijak bukan sikit banyak. Ha bukan Islam banyak. Tapi dia sud di mana hidup dia? Ada pokai ke. Neh. Wicai hatu, wicai haning di doktor di satracanu, satracaning banyak bukan sikit dah. Tapi dia lihat ramah-ramah tu. Tak temu Allah Ta'ala. Ya wicai hama, makhluk tu hai burung, hai ike, hai pangkayu, hai udara, hai air, hai hujan, hai wicai. Yesus habis pedang dia nak teluk tak boleh kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mana kata otak manusia ni mi kokeh tiamkat. Tu hai wis pada. Wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Wis sikit ya. Dalam bijak hatu tu pun tu kata sikitnya duit tu. Nit dia kena naik. Jeng mi pedan nai kuam ru kong manut. Allah. Ni ke kuam benjing sini. Ada pun orang Islam ni, ia teluk boleh. Ia teluk boleh. Ia sapa pada akhirat, sapa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ia dah mi paumah ni kan cahaya siwit. Kampi ciwit, ya doa kampi Quran, kampi ciwit. Kita baca kampi Quran ini, ini ke kampi ciwit yang macam ciwit berlok ini yang mempunyai suk. Alhamdulillah. Tuhai tahu kita dah ni. Quran ini hatawi kepada semua manusia. Pedus sih. Taksakan cahaya ciwit yang tuk tong, leka mempunyai suk, di tajik, yunai kampi lim ni leh. Dalam Al-Quran ni kan บอกเรื่องของการทําอิบาดะห์เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของครอบครัวเรื่องการค้าขายเรื่องของธุรกิจเรื่องของได้ทุกอย่างบอกประวัติศาสตร์สังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์แพทยศาสตร์อัลดอบละกอดะเลกุเรเพราะฮิดะคิตะกะนอตะบะบะดะนิงละกอต้องอยู่กับชีวิตและก็ต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้ทุกคนพี่สุสอฮาวะแซนพี่เสนอว่าเป็นเช่นนั้นพี่บ้านนอกว่าเป็นเช่นนั้นโอ้ยโซเพราะนี่คือคำพีชีวิตจริงๆอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์แล้ววันดีคือดีมีคนมาดูถูกคำพีชีวิตของเราที่พระเจ้าประทานให้เรามาเนี่ยจะไม่ให้กดได้ยังไงนะครับเราต้องหวงเห็นเลยแล้วก็Kalau ia tu ejek Islam atau tak kena dengan Quran ni sebab tak tahu kena royak wi tahu. Tong ha bohai khoru. Kalau ia tahu dah
kecek lagi tong tak teun. Hai kau jai samai wa sing ni mai dai. Bao mai ke la'allahum yattaqun. Hai kau dai klap neu klap tua le yam kreng to Allah Subhanahu wa taala. Do mai dai ploy leui. Nah, bagi lupa kau dia lah, wah dosa gila kau iyo. Nah, dok kena lipat mari, nasihat dia, wayak dia, kecek dengan dia, padu dia semula. Untuk dok widya ni, klik jadi orang takwa semula pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni ke witi kong muslim. Nah, ครับ. Ben witi ki, Allah dah wang terhubungkan awal. Nah, biasanya okay, istilah ini terwa rau yu nai mum ti rak kwam sengup pen ti sup. Tapi haning ni Allah Ta'ala hai rau sedang kok chat jen wa rau mai tong kan le mai yak jah fang nai sing lam ni. Ta sedang nga benda ni. Nah, kerana apa? Kerana benda ni benda penting sekali dalam Islam. Nah, okay, yang hati dia sakuk tu hai sa'umma, hubung tu hai sa'umma ni yang mi kong rusuk nenon. Benda lain boleh kecek banyak. Kecek benda lain, tak ada apa-apa. Tak ada lah repo. Nah, tapi hani kena wingat. Sebab itulah orang agama asing kena jaga molek. Nah, hal kejauh-kejauh tak ada apa lah kecek. Mitikan boleh hancarkan, mitikan tamangan, mitikan pokrom. Kecek lagi tak ada apa. Tapi hani kena jaga molek. Tong raksa paham musik kong pu satha. ผู้ที่ยำเกรงว่าเขานี่ยอมไม่ได้ในสิ่งนั้นเพราะว่าอัลลอฮ์สั่งให้เราได้เสด็จออกทางเชิงสัญลักษณ์พี่แจงเหรอนี่ปัตุปัตุเขาบอกเกี่ยวนะนี่ยาโกบดิโยนาเซฮาบดิโยนี่ฮัดิยาดอมิเกฮอยกเกจเดงอดอฮารับเปกัตโตAllah Ta'ala akan wih hidayah kepada dia. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, lepas tu tak se gi kecek benda tu semula pula. Doi mi kham khat wang wa kau jadai klap nea, klap tua le mai tham sing lau nan ik nai krang to pai. Nah, ครับ. Pasanan ayah ning ni Allah Ta'ala teun phok rau wai. Nah, teun duo lah. Yang pertamanya teun orang yang wak benda ning ni nah do ejek Islam atau ejek pada ayah Allah Subhanahu wa taala ni kata jaga molek haning tu he tak jam tu he izin we orang Islam ni menzahirkan sifat tak kena atau sedang cheung sanjalak hai en chat jin wa mai po jai mai rum duai ta sit do sekali kena tu baik ki bang tu baik nah. Lepas tu, orang yang buat email bahasanya, kalau tu benda besen ni, nah, serahkan besen ni, tong sedang tua cek jin baru ke Muslim. Mai cop ni sing lau ni. Nah, lepas ratu tu, kebuangkan sang paham kau jai, mai lepas ratu. Nah, video mau pehe, nah, lepas tu, no, ya, iya, besi mana, nah, perawa, doi kuam payam kong rau, di jang hai kau dai ru ni, มันเป็นผลของความยำเกรงกับเขาด้วยในอนาคตต่อไปอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาจอมเมอัลฮัมดุลิลลาห์นะกิตุบุกะสกอดาวะกะห์มันซุนะดอทาปิอัดดอกระบวนการเดียวจะอัดดอไจโรดิโอซุมอินชาอัลลอฮ์ตะอาลา itulah nah yang ke 69 surah al-am insyaallah taala pada pagi ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh